السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Jalla wa'ala kerana dengan limpah dan kurnianya pada malam ini kita dapat menyambung semula pengajian kita daripada kitab Mukhtasar Jami' al-Ulum al-Hikam, dan pada malam ini kita akan sambung pada hadis yang ke-42. Masih hadis yang ke-42. Baik. Sebelum tu saya rasa tuan-tuan mungkin dah sedia maklum Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi beliau telah meninggal dunia tadi, saya rasa lebih kurang setengah jam tadi dan ini merupakan satu kehilangan yang besar lah kepada umat Islam, dan kita doalah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan beliau, dan saya kira sumbangan beliau yang besar kepada umat Islam pada hari ini sangat besar lah, dan ini adalah satu kehilangan yang besar kepada umat Islam. Walau bagaimanapun beliau telah meninggalkan banyak khazanah kepada umat ini yang menjadi manfaat kepada umat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima kesemuanya dalam timbangan hasanat beliau insya-Allah. Baik. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, hadis kita pada malam ni adalah hadis yang ke-42. Al-hadits ats-tsani wal-40 an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. طيب. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bahwasanya kata Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah taala, telah berfirman Allah Subhanahu wa taala. Baik, ini satu tanda bahwasanya hadis ini adalah hadis qudsi. Baik, qala Allah taala ya ibna Adam, wahai anak Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wahai anak cucu Adam, sesungguhnya selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, aku pasti mengampunimu bagaimanapun keadaanmu, dan aku tidak peduli. Ya ibna Adam, law balaghat ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. Wahai anak Adam, kalau seandainya dosa-dosamu mencapai awan di langit, kemudian engkau meminta ampun kepadaku, nescaya aku akan mengampunimu. Ya ibna Adam, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Wahai anak cucu Adam, sesungguhnya jika engkau datang kepadaku dengan membawa dosa-dosa hampir sepenuh bumi, kemudian engkau menemuiku dalam keadaan tidak mempersekutukan sesuatu pun denganku,
nescaya aku akan datang kepadamu dengan membawa ampunan hampir sepenuh bumi juga. Baik. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan. Di sini diriwayatkan oleh al-Imam Tirmizi dan kata At-Tirmizi hadis ini adalah hadis hasan. Hadis ni kalau kita lihat secara dalam Jami' At-Tirmizi, Imam At-Tirmizi menyebut hadzal hadis, hadza hadithun hasanun gharib. Dia ada tambahan gharib di situ. Bila di sisi ulumul hadis, dalam ilmu ulumul hadis, gharib adalah isyarah petunjuk kepada tafarrud, yakni bersendirian dalam meriwayatkan sesuatu hadis. Sebab itulah al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab dia kata hadzal hadithu tafarrada bihi Tirmizi. Maknanya hadis ini Imam Tirmizi bersendirian dalam meriwayatkan hadis ini. Dan tafarrud adalah salah satu sebab membawa kepada dhaifnya sesuatu riwayat hadis. Akan tetapi tafarrud di sini merupakan kedhaifan yang masuk bawah kategori dhaif yang ringan, bukannya dhaif yang berat. Dan kita tahu bahawasanya para ulama di sisi jumhur mereka telah meletakkan syarat, iaitu beramal dengan hadis yang dhaif dalam bab fadail a'mal dan juga targhib dan juga tarhib. So hadis ini masuk bawah kategori tersebut, iaitu tentang kelebihan istighfar, tentang anjuran untuk memperbanyakkan istighfar, memohon keampunan kepada Allah Jalla wa Ala. Dan para ulama menerima sesuatu hadis yang dhaif berdasarkan qarinah, berdasarkan faktor-faktor sampingan yang lain yang menyokong asas yang dinyatakan dalam hadis tersebut. Maka atas dasar itu kita katakan hadis ini tidak menjadi masalah pun kan, kerana dhaif di sini adalah dhaif yang bersifat ringan. Baik, berbalik kita kepada hadis ini. Dalam hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan tentang firman Allah Subhanahu wa taala, yang mana hadis ini adalah satu isyarat kepada hadis ini adalah hadis qudsi. Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan dalam hadis ini, ya ibna Adam, wahai anak cucu Adam, innaka ma da'utani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya selama engkau, wahai anak cucu Adam, sesungguhnya selama engkau berdoa dan berharap kepadaku, aku pasti akan mengampunimu bagaimanapun keadaanmu, dan aku tidak peduli. Ini satu kenyataan yang benar-benar membuka ataupun menggambarkan betapa luasnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana sifat Allah Subhanahu wa ta'ala itu sebagai Ghaffar, Ghafurur Rahim. Allah Azza wa Jal, Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Dan Allah Ta'ala nyatakan dalam hadis ini, innaka ma da'autani wa rajautani, selagi mana hamba-Ku ini dia berdoa, selama mana hamba-Ku ni berdoa dan juga memohon keampunan kepada-Ku, ghafartu laka ala ma kana minka, dan aku akan mengampunimu bagaimanapun keadaanmu. Dia kalau dia berhenti takat ghafartu laka, tu pun dah cukup besar rahmat dah. Akan tetapi dinyatakan lagi ghafartu laka ala ma kana minka, kemudian dia tambah lagi wala ubali, aku akan ampunkan kamu walaupun apa jua keadaan, dan aku tak peduli dan tak ambil kisah, dia satu benda yang kalaulah kita, walillahil mathalul a'la, bagi Allah Taala itu perumpamaan yang paling tinggi. Akan tetapi kalau kita nak bincang benda ni dalam konteks manusia, kalau kita ni dengan mak ayah kita, khususnya mak kita ni lah,
Ayah ni kadang-kadang dia keras sikit lah berbanding dengan mak. Tapi mak ni apa jua keadaan anak dia akan terima. Selama mana ataupun dalam hayat ni anak dia pernah buat macam-macam kat dia kan. Dan pernah cakap kasar, tengking dan sebagainya. Tapi kalau anak ni balik ke rumah susah, memerlukan bantuan dan sebagainya, dia akan tetap terima kan, dan dia tak mau ambil pedulilah benda-benda yang dah lalu tu. Itu dalam konteks ataupun dalam ruang begitu kan, anak dengan mak kan. Ini Allah Azza wa Jal kan, yang menciptakan kita kan, Tuhan kita. Jadi luasnya rahmat Allah Azza wa Jal, luasnya sifat pengampunan Allah Subhanahu wa taala telah dinyatakan dalam hadis ini. Selama mana kita memohon kepada Allah, selama mana kita memohon keampunan Allah Azza wa Jal, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan kita. Dan Allah Taala tak walau apa jua keadaan kita pada waktu tu kan, dan Allah Taala nyatakan dalam hadis ni wala ubali. Baik. Lalu daripada hadis ni kita boleh nyatakan bahawasanya hadis ni dia cerita tentang soal maghfirah, keampunan. Lalu kita kata sebab untuk seseorang itu mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, yang pertama sekali adalah kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala tersebut dengan penuh pengharapan, ar-raja. Jadi ad-du'a'u ma'ar raja, kita berdoa dengan penuh pengharapan. Jadi doa itu sendiri ia adalah satu bentuk ibadah. Ad-du'a huwal ibadah. Dan dalam ibadah ni dia kena ada nilai khauf dan juga raja. Kena ada nilai perasaan takut, bimbang dengan azab Allah Azza wa Jal, takut dengan azab yang bakal ditimpakan ke atas hamba-hambanya yang ingkar, yang melanggar batasan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kena ada yang kedua, raja, yakni kita kena ada satu mengharapkan mengharapkan keampunan Allah Azza wa Jal, mengharapkan belas kasihan Allah Azza wa Jal. Baik. Sebab itulah Al-Hafidh Ibn Rajab menyatakan untuk memperolehi keampunan Allah Subhanahu wa taala ni dia ada 3 sebab utama. Pertama sekali dia kata ad-du'a'u ma'ar raja'an. Doa dengan mengharapkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah dia kata kat sini hadis Anas ini menyatakan bahawa ada 3 perkara yang merupakan sebab-sebab meraih keampunan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, berdoa dengan penuh pengharapan. Ini kerana berdoa adalah suatu yang diperintahkan dan dijanjikan Allah bahawa ia pasti akan dijawab, yakni dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Taala berfirman, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan Tuhanmu telah berfirman, berdoalah kepadaku nescaya akan kuperkenankan bagi kalian. Akan tetapi berdoa itu hanya akan dikabulkan apabila disertai dengan sempurnanya syarat-syaratnya dan hilangnya apa-apa yang dapat menghalanginya. Dan terkadang doa juga terlambat dijawab kerana tidak terpenuhinya sebahagian syarat-syaratnya dan juga kerana adanya sebahagian penghalang baginya. Jadi doa ni memang Allah Ta'ala telah nyatakan wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Ta'ala perintahkan kita supaya berdoa dan Allah Ta'ala akan kabulkan doa kita tersebut. Akan tetapi nak membolehkan doa itu diterima ataupun dikabulkan oleh Allah Azza wa Jalla, sudah semestinya ada syarat-syarat yang perlu dipatuhi. Dan juga ada halangan-halangan yang boleh menyebabkan sesuatu doa tu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti mana kita pernah baca dalam hadis sebelum ni kan. Kata Nabi SAW bagaimana seorang lelaki tu waktu dia berdoa kan, sedangkan dalam masa yang sama mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, dia makan benda yang haram, minum daripada sumber yang
yang haram, fa anna yustajabu lah, kan? Macam manalah, kan? Pakaian dia pun haram, dia sumber yang haram. Jadi macam mana doanya nak dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Baik, di antara syarat terkabulkannya doa yang paling besar adalah hadirnya hati dan mengharap dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kan? Jadi dari Abu Hurairah radhiyallahu an, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah fa inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilin lah. Daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, hadis Abu Hurairah ni riwayat Tirmizi, kan? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabah, berdoalah kalian kepada Allah dalam keadaan kalian yakin akan dikabulkan. Fa inna Allah la yaqbalu du'aan min qalbin ghafilillah, kerana sesungguhnya Allah tidak menerima doa dari hati yang lalai dan main-main. Jadi bila kita nak memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kena mohon tu dengan penuh keyakinan yang Allah Subhanahu wa taala akan memakbulkan doa, kan? Jadi bukannya doa tu dalam keadaan ghafil, kan? Doa tu dalam keadaan kita ni hati kita lalai dan kita macam main-main buat sambil lewa, kan? Sebab itu kita dalam bab berdoa ini, apabila telah menjadi satu rutin ataupun kebiasaan kita ni dalam bab berdoa ni, kita selalu suka pawah doa pada orang lain. Kita sebut pawah lah, kan? Maksudnya kita selalu kata minta ustaz tolong doa ke, kan? Dan kita duk harap doa tu imam, dan kita tidak melatih diri kita untuk berdoa dengan penuh pengharapan kepada Allah Azza wa Jalla. Dan waktu kita minta tu, kita minta sungguh-sungguh. Bukannya waktu doa tu sambil doa, kan? Kita tengok banyaklah dalam keadaan, khususnya dalam majlis tertentu, kan? Doa-doa majlis ni saya cukup tak apa kenal. Doa dalam majlis, orang berdoa tu, yang lain tu sambil duk menyembang, sambil tangan duk ni. Kan? Yang tu satu hal. Kemudian doa pula, doa tu bila dalam majlis ni, doa tu dia ada teks doa yang dibuat dan dikarang, dan disebabkan majlis ni dihadiri oleh orang VIP, orang politik, orang yang berkepentingan, maka doa itu dikarang supaya untuk nak menambat hati, menambat hati VVIP ataupun orang-orang politik yang hadir dalam majlis tersebut. Jadi kita karang doa tu nak bagi cantik untuk supaya orang VVIP yang hadir tu dia rasa seronok lah dengan doa tersebut. Maknanya kita ni tidakkah termasuk dalam ni, kan? Kita main-main dengan doa tersebut, kan? Kita duk rasa dengan doa itu boleh meraih sokongan, mendapat apa-apa habuan dunia, sedangkan doa itu sendiri adalah satu bentuk ibadah kepada Allah Jalla wa Ala, kan? Jadi yang ni satu benda yang sangat pelik lah, kan? Sama juga dalam solat. Disebabkan kita di Malaysia ni setiap kali selepas solat fardu, kita akan berdoa secara beramai-ramai. Jadi kita macam ambil indah tak indah, ataupun macam tak ambil kisah pun, kan? Kita duk sebut amin, amin, dan bahkan kadang-kadang benda tu jadi macam, kan, dia baca dengan lagu, jadi kita pun duk hawi-hawi kepala, hawi dah panggil, bunga kepala macam tu. Lepas tu kita duk amin, amin, kita pun tak tahu tu imam baca doa apa, kita duk amin, amin, amin macam tu saja, kan? Dan benda tu habis macam tu saja. Sedangkan doa ini adalah sesuatu yang memerlukan kepada penghayatan dan memahami apa yang didoa tersebut, dan lebih baik untuk kita tu sendiri berdoa, kan? Dengan setiap orang mempunyai pelbagai permohonan, permintaan dan permasalahan masing-masing. Jadi inilah masanya, kan, untuk kita minta. Setiap orang daripada kita ni ada benda yang dia nak mohon dan dia nak mengadu kepada Allah Azza wa Jalla. Lalu mintalah dalam doa tersebut. Jadi dalam hadis ini telah dinyatakan bahawasanya antara
syarat utama doa tu nak diterima adalah hudurul qalb. Maknanya kita ni menghadirkan diri kita, jantung hati kita sewaktu kita berdoa tersebut. Kalau tangan duk angkat tangan, mulut duk amin-amin, tapi fikiran terawang-awang, melayang ke tempat lain, duk kalut dengan benda lain dan sebagainya, maka itu bukanlah satu bentuk doa yang akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan doa juga mesti ada keyakinan bahawasanya doa itu didengar oleh Allah Azza wa Jalla, bakal dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukannya doa macam acuh tak acuh kan. Doa macam seolah-olah kita ni adalah fakir, orang yang fakir, yang susah, dalam keadaan benar-benar susah kan. Makan pun tak ada, tempat tinggal berlindung pun tak ada. Waktu dia nak minta tu, dia minta lagu mana? Dia minta sungguh-sungguh. Adakah dia duk minta dengan nada suara yang sombong ke kan? Dengan angkuh ke ataupun main-main ke? Tak, dia akan minta sungguh-sungguh. Maka itulah sepatutnya keadaan kita dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah bila dinyatakan dalam hadis ini tentang keperluan untuk kita menghadirkan diri kita kan, sewaktu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia kata lagi, inilah sebabnya seorang hamba dilarang untuk mengatakan dalam doanya, Allahumma ghfirli in syi'ta. Ya Allah, ampunilah aku jika engkau mahu. Kan? Jadi bila kita minta kepada Allah, minta tu falyazimul mas'alah. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kan, dilaranglah bila kita berdoa ni, Allahumma ghfirli in syi'ta walakin liya'zimil mas'alah. Bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita dilarang mohon kepada Allah, ya Allah, ampunkanlah aku jika engkau ingin kan, jika itu yang engkau mahu kan. Walakin liya'zimil mas'alah, akan tetapi hendaklah kita benar-benar berazam dalam memohon tersebut. Jadi jangan buat permohonan yang bergantung. Ni kalau jenis ayat berbunga-bunga ni kan, kalau jenis orang ada orang cakap jenis macam tu kan, kalau hang suka aku tak apalah, terimalah, aku tahulah aku ni takat mana. Jadi orang ada orang kan rendah diri ada. Kita kata ya Allah kan, aku ni tak layak untuk syurgamu kan. Satgi jadi ni. Itu apa lirik nasyid lah. Ilahi lastu lil firdausi ahla kan. Dia wala apa dah lupa kan. Dulu-dulu zaman sekolah dulu hafal kan. Lepas tu kita tinggal. Dia sebahagian kita ni anggap macam nasyid ni, nasyid ke qasidah ke, dia sebenarnya bukanlah sama macam dengan zikir dan sebagainya. Silap kita orang Melayu ni, dia bunyi Arab je, kita duk rasa macam dia apa? Dia macam doa kan. Dia macam dengan zikir. Kan. Jadi ada qasidah ni dia satu puji-pujian kan, yang sedap lah, dia dalam bentuk syair. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu daja min wafratihi. Apa agak sikit kan, sebut salah tentang betul. Puji-pujian kepada Nabi SAW. Tapi sebahagian orang anggap benda tu macam dia macam dengan satu doa, macam satu zikir yang diulang-ulang, dia baca berkali-kali kan. Jadi dalam masalah ni, bila kita memohon keampunan kepada Allah, kita nyatakan secara jelas kan. Kita mohon keampunan kepada Allah, ya Allah ampunkanlah aku, direct kan. Tak perlu kata ya Allah tahu, kalaulah engkau ingin mengampunkan aku kan, terpulanglah kepadamu. Tak kan. Kita minta supaya Allah Taala ampunkan kita kan. Bukannya kita buat macam ayat tergantung ataupun kita rasa macam kita nak buat merendah diri ke tak kan. Kita benar-benar mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kan. Baik. Kemudian dilarang juga terburu-buru ingin dikabulkan lalu meninggalkan berdoa kerana doanya tidak segera dikabulkan, dan itu adalah
di antara penghalang terkabulnya doa, sehingga seorang hamba tidak berhenti berharap agar doanya dikabulkan. Sekalipun hal itu berlangsung lama, kerana Allah mencintai orang-orang yang memelas dalam doa. Memelas dalam doa ni disebut sebagai ilhah. Ilhah maknanya bila kita minta tu kan, Allah Ta'ala suka bila mana seseorang hambanya dalam doa dia sebut berkali-kali ya Rab, ya Rab. Maknanya dalam konteks saya sebutkan tadi tu, perumpamaan seperti mana orang fakir yang benar-benar susah, bila dia sangat-sangat memerlukan, dia akan sebut berkali-kali, oh, Tuhan tolonglah saya, tolonglah, dengan nada begitu. Jadi begitulah juga kita sepatutnya dalam berdoa kepada Allah Jalla wa'ala. Dan jangan kita ni terburu-buru dalam doa. Terburu-buru dalam doa bermaksud terburu-buru mengharapkan doa itu dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kita baru minta sehari 2 hari kan, lepas tu kita duk rasa macam tak ada apa-apa pun, tak payah, malas kan. Sedangkan kita lupa bahawasanya dalam permintaan kita tersebut kan, boleh jadi ada benda yang kita minta tersebut hakikatnya Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi pada kita benda yang lebih baik daripada apa yang kita minta tersebut. Dan boleh jadi apa yang kita minta pada waktu tu ditangguhkan pada waktu yang lain. Bahkan ada pula Allah Ta'ala ganti dengan sesuatu yang lebih baik, yang mana kita duk rasa benda tu tak baik, tapi hakikatnya dia lebih baik. Dan yang paling ni sekali, Allah Ta'ala gantikan dengan permintaan yang kita minta itu dengan keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Bukankah itu lebih baik daripada segala-galanya? Bukankah yang tu yang kita harapkan? Yang kita duk buat amal salih, yang kita duk usaha untuk memperbaiki amalan kita menjadi seorang Muslim yang baik. Kita akhir sekali kita nak harapkan Allah Ta'ala ampunkan kita dan kita masuk dalam syurga. Yang itulah yang kita harapkan. Jadi kalaulah semua permintaan yang kita duk minta selama ni Allah Ta'ala tak makbulkan, tapi Allah Ta'ala ganti semua benda tu dengan hak keampunan, hak tu pun dah cukup dah kan. Jadi apa lagi yang kita nak harapkan. Baik. Sebab itulah kita kena selalulah kan berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengampunkan kita. Dan yang paling penting dalam doa ni seperti yang disebutkan sini, dan di antara yang paling penting yang harus dimohon seorang hamba kepada Tuhannya adalah pengampunan akan dosa-dosanya atau apa-apa yang semakna dengan itu, seperti diselamatkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Nabi SAW pernah bersabda, haulaha nudandin kan, sekitar itulah kami, maknanya nudandin maknanya kami mengulang-ulang kan, yakni kita mengulang-ulang minta supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyelamatkan kita daripada neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seperti mana Allah Ta'ala nyatakan dalam Al-Quran, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz. Siapa yang Allah Ta'ala selamatkan dia dijauhkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dia telah bermenang. Itulah kejayaan yang paling besar dalam kehidupan seseorang hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Abu Muslim Al-Khawlani rahimahullah berkata, tidaklah aku ingin berdoa lalu aku teringat kepada neraka, kecuali aku mengalihkannya kepada memohon perlindungan darinya. Jadi dia cerita waktu dia berdoa ni kan, kita ni ada nak minta macam-macam lah kan, tapi tengah duk minta macam-macam ni teringatkan neraka terus kan, daripada benda-benda lain tu tinggal sekejap dulu, minta supaya dijauhkan daripada neraka. Baik. Dan di antara rahmat Allah kepada hambanya adalah bahawa seorang hamba berdoa kepadanya, meminta suatu hajat duniawi, lalu Allah memalingkan permintaannya darinya dan menggantikannya dengan yang lebih baik darinya, bisa dengan menghindarkannya dari suatu keburukan kerana itu, atau menyimpan pahalanya untuknya di akhirat, atau Allah mengampuni dosanya untuknya. Sebagaimana dalam hadis Jabir radhiyallahu an, Nabi SAW bersabda, ma min ahadin yad'u bi du'ain illa atahu Allahu ma sa'al aw kaffa anhu min as-su'i mithlahu ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahimin. Kata Nabi SAW, tidaklah
seseorang berdoa dengan satu doa kecuali Allah pasti memberikan apa yang dia minta atau menghilangkan darinya keburukan yang sepertinya selama dia tidak berdoa dengan satu dosa atau memutuskan hubungan silaturrahim. Jadi dalam permintaan kita tu Allah Ta'ala akan bagi, dan boleh jadi Allah Ta'ala akan kaffa anhu minas su'i mislahu. Allah Ta'ala akan menghilangkan darinya keburukan yang sepertinya. Kita duk minta macam-macam kan. Bahkan antara benda yang selalu orang minta supaya rezeki lah kan. Kita selalu kan minta supaya dimurahkan rezeki. Kerana pada tanggapan kita rezeki itu dalam bentuk apa? Duit yang banyak, rumah yang besar, kereta yang mewah, makanan yang mewah. Kerana itu sangkaan kita begitu. Lalu yalah, dengan media sosial hari ni kita duk tengok media sosial ni, kita duk tengok benda-benda dari sini kita, ya hati kita tu terpaut dengan benda-benda tu kan. Tambah pula pergi masuk pula seminar sifu-sifu nak jadi kaya ni. Tak ada arah rasa heran semua lah orang kita duk pi kusuh-kusuh macam tu kan. Duk ulang kaya kan. Saya tengok pelik sungguh kan. Start khusus tu dengan duk istighfar lah, baca apa macam zikir-zikir munajat sikit, lepas tu tengah-tengah tu menari melompat-lompat, lepas tu duk ulang zikir aku nak jadi kaya, aku duk sambil menjerit-jerit kan. Jadi saya macam tak faham juga. Kemudian celah-celah tu duk suruh orang doa supaya minta jadi kaya, suruh sedekah, suruh buat tu, suruh buat ni dan sebagainya. Sedangkan apa dia kaya tu? Kaya tu sebenarnya macam mana? Sebab tu bila kita lupa, kita duk minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala bagi kepada kita kekayaan, boleh jadi Allah Ta'ala ganti dengan apa yang kita duk minta duit lah, minta naik pangkat lah, semua tu Allah Ta'ala ganti dengan benda lain. Allah Ta'ala jauhkan kita daripada musibah yang patut-patutnya kita kena. Dan setiap daripada kita ni dalam kehidupan kita akan pernah melalui saat-saat kita dengan kematian ni berapa inci saja. Kalaulah ingat-ingat balik kita dah bawa kereta ni berapa kali dah. Kita mungkin pernah terlelap, tapi kita tak accident. Bawa je kereta duduk jalan, kita tak langgar apa-apa, kita selap, kita jaga. Kita terlena. Kalau diikut-ikut kita boleh accident dah. Berapa kali dah kita nak langgar orang. Jadi berapa kali dah orang nak langgar kita. Berapa kali dah ni musim-musim Covid ni, sebelum ni kan, kita pernah hadir satu majlis, waktu tu tak ada vaksin, tak ada apa lagi kan. Semua orang positif dengan teruk, kita duk negatif kan. Dan ada orang yang sampai dia termasuk orang berisiko masuk ward hospital, ditidurkan, diterbalikkan lagi. Bukan setakat ditidur, diterbalikkan lagi kan. Terbalik tu kira patut-patutnya masuk pada apa, kira supaya lah kan. Ini kira sepatutnya boleh jalan dah kan. Tapi tak, masih lagi Allah Ta'ala sayang kita. Jadi boleh jadi semua benda tu termasuk dalam doa yang kita duk minta macam-macam dulu, Allah Ta'ala tukar dengan benda tu kan? Jadi sebab itulah jangan kita ni putus asa dalam berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana boleh jadi dalam doa kita yang banyak-banyak tu Allah Ta'ala ganti dengan benda lain yang lebih baik untuk kita kan. Jadi akan tetapi disebutkan ada pengecualian di sini, malam yad'u bi ismin au qati'ati rahim. Dia jangan berdoa dengan satu yang dosa ataupun memutuskan hubungan silaturahim. Baik, yang jelas memelas dalam berdoa, maknanya kita minta dengan bersungguh-sungguh tu untuk memohon keampunan disertai dengan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala memastikan datangnya ampunan tersebut. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam sebuah hadis qudsi yang lain, ana inda dhanna 'abdi bi falyadhunna bi ma syaa. Aku akan bertindak sesuai dengan prasangka hamba-Ku terhadapku, maka silakanlah dia berprasangka terhadapku sebagaimana yang dia mahu. Jadi
Sebab itu kita dalam berdoa kepada Allah Ta'ala, kita kena ada husnudzan billah, kan? Sangka baik bahawasanya Allah Ta'ala mendengar doa kita. Allah Ta'ala akan memakbulkan doa kita. Jadi kalau itu sangka kita, sangkaan kita kepada Allah, maka begitulah juga sangkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita. Sebab itulah hadis Nabi Allah Ta'ala menyatakan, ana inda dhanna abdi bi. Jadi Allah Ta'ala ni dia based on kita punya sangkaan kita. Jadi kalau sangkaan kita baik terhadap Allah, maka itulah. Kalaulah sebaliknya, maka begitulah juga sikap Allah Azza wa Jalla terhadap kita. Baik. Kemudian dia kata lagi, di antara sebab ampunan yang paling besar adalah bahawasanya seorang hamba apabila dia melakukan sesuatu dosa, dia tidak berharap pengampunan dosanya dari selain Tuhannya, dan dia juga mengetahui bahawa tidak ada yang mengampuni dosa-dosa dan menghukum kerana dosa-dosa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu di dalam hadis ni dinyatakan, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Yakni sekalipun begitu banyak dosa-dosa dan kesalahan-kesalahanmu, semua itu tidak besar bagiku dan aku tidak menganggapnya banyak. Jadi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, seseorang hamba yang walaupun sebanyak mana dosa yang dia buat, dan pada sangkaan dia itulah dosa yang paling besar dan banyak yang telah dia buat. Jadi kalau itu pada sangkaan kita, akan tetapi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah Ta'ala tidak ambil peduli pun semua benda tu, kan? Bahkan Allah Ta'ala akan ampunkan kita, kan? Dan Nabi SAW juga bersabda, idza da'a ahadukum falyu'zimir raghbah fa innallaha la yata'azamahu syai'un. Apabila seseorang di antara kalian berdoa, maka hendaklah dia membesarkan keinginannya, kerana sesungguhnya Allah tidak ada sesuatu pun yang dapat memberatkannya, kan? Kerana itu, dosa-dosa para hamba sebesar apapun, maka sesungguhnya maaf dan pengampunan Allah adalah lebih besar daripadanya dan lebih agung. Dosa-dosa itu adalah sesuatu yang kecil bila dibandingkan maaf dan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyu'zimir raghbah ni, maka dia hendaklah memperbesarkan keinginannya. Bila kita minta kepada Allah, mohon keampunan, kita minta, Allah, ya Allah, ampunkanlah semua dosa-dosa aku, kan? Dan kita pun tahu yang dosa yang kita buat ni tak terhitung banyaknya. Sama ada dosa itu bersifat kecil, sudah semestinya banyak, dan boleh jadi juga dosa yang bersifat dalam kategori dosa yang besar. Maka bila kita memohon kepada Allah, minta semua itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? Jadi inilah yang dinyatakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis. Tentang makna ini, seseorang di antara mereka pernah berkata, ya Rabbi, ini ada satu syair lah, dia kata, ya Rabbi, in 'azumat dhunubi kathratan falaqad 'alimtu bi anna 'afwaka a'zam. Wahai Tuhanku, jika dosa-dosa sangat besar kerana banyaknya, kerana apa ni? Saling banyaknya, falaqad alimtu bi anna afwaka a'zam, maka sesungguhnya aku telah mengetahui bahawa maafmu lebih besar. In kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yad'u wa yarjul mujrimu. Jika tidak ada yang berharap kepadamu kecuali hanya orang yang baik, maka kepada siapa orang berdosa harus berdoa dan berharap. Mali ilaika wasilatun illa raja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Aku tidak memiliki perantara kepadamu kecuali pengharapan dan indahnya maafmu, kemudian sesungguhnya aku ini adalah orang yang berserah. Baik. Sebab yang kedua. So sebab yang pertama tadi, doa ma'ar raja, maknanya kita minta dengan penuh pengharapan. Sebab yang kedua untuk meraih ampunan adalah beristighfar. Sebesar apapun dosa-dosa, bahkan sekalipun banyaknya telah bertampuk hingga mencapai awan di langit atau sejauh mata memandang, seperti mana yang dinyatakan dalam hadis ni, kan? Dia kata apa, kan? Ya ibn Adam law balaghat dhunubuka ananas sama. Maknanya dosa tu jumlah dia sangat
banyak sampai mencecah langit kan. Kalau himpunkan dosa tu mencecah langit, atau sejauh mata memandang, maka kita hendaklah memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar adalah memohon keampunan, dan ampunan itu adalah pelindungan dari keburukan dosa-dosa disertai dengan ditutupnya dosa-dosa tersebut. Ini istighfar. So maksud istighfar tu sendiri, dia adalah kita minta dijauhkan daripada keburukan akibat daripada dosa tersebut. Setiap dosa ni ada kesan dia, kan? Ada keburukan yang bakal ditimpakan ke atas kita. Lalu bila kita mohon istighfar, maknanya kita mohon supaya dijauhkan daripada keburukan dosa tersebut. Kemudian yang kedua, ini juga sangat penting, yakni kita minta supaya Allah Ta'ala tutup. Kan? Tutup maknanya orang tak tahu. Subhanallah, kita ni dalam bab ni, hak pertama tu pun penting dah, kan? Tapi yang kedua ni juga sangat penting, yakni kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala tutuplah benda ni supaya orang tak tahu. Sebab zahirnya kita ni menjadi baik di mata orang kerana orang tak tahu, kerana orang tak tahu hakikat sebenarnya, yang mana kita saja yang tahu hakikat sebenarnya diri kita masing-masing ni. Sebab itu tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian, bila kita dengarlah sesuatu perkara yang kesalahan, sesuatu dosa yang didedahkan di khalayak ramai, terdedah di khalayak, bukan dia mendedahkan, ni ramai dah, tapi yang terdedah di khalayak ramai, orang dapat tahu. Yalah, kita tengok ada orang kecam, ada orang, reaksi orang ni pelbagai. Tapi sedap tak sedap, kita ni hadut kecam orang tu, kita ni orang rasa kita baik disebabkan orang tak tahu je, kan, apa yang kita buat. Dan berapa banyak dah saat dalam hidup kita ni kita pernah buat sesuatu yang kalaulah orang tahu, habis dah, kan. Orang nak salam, orang nak senyum, bahkan silap-silap orang ludah muka kita, kan. Jadi itulah hakikat kita yang sebenarnya. Dan kalau kita boleh sedar tentang hakikat tersebut, kita akan menginsafi tentang hal ini. Bahkan kita akan memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam masa yang sama kita minta supaya Allah Taala tutuplah keaiban kita ni, kan. Baik. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian dia kata lagi, istighfar ni banyak disebutkan dalam Al-Quran. Kadang-kadang ia diperintahkan seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. So istighfar ni dalam Quran disebut dalam beberapa keadaan. Pertama, dalam arahan Allah Taala supaya kita mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian satu lagi keadaan, Allah memuji orang yang melakukan istighfar, wal mustaghfirina bil ashar. Allah Taala puji orang-orang yang memohon keampunan pada waktu suhur, kan. Kemudian kadang pula Allah mengkhabarkan bahawa dia mengampuni sesiapa yang memohon keampunan daripadanya, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Dan barang siapa berbuat kejahatan dan menganiaya dirinya, kemudian dia memohon ampunan kepada Allah, nescaya dia akan mendapatkan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan seringkali istighfar diikuti dengan disebutkannya taubat, sehingga istighfar jika demikian adalah ungkapan permohonan ampunan dengan lisan, sedangkan taubat adalah meninggalkan dosa-dosa dengan hati dan anggota tubuh. Jadi istighfar tu biasanya dikaitkan dengan perbuatan kita memohon dalam bentuk lisan, yakni kita kata Allahumma, kan, kita kata astaghfirullah, kan, astaghfirullah, yang tu yang disebutkan sebagai istighfar. Adapun taubat, dia merujuk kepada perbuatan kita meninggalkan dosa yang kita buat tersebut
secara, maknanya dengan perbuatan kita dan juga dengan hati kita, yang mana kita menanamkan keazaman dalam hati kita untuk kita tidak mengulangi semula kesalahan yang kita lakukan tersebut. Hasan di sini adalah Hasan al-Basri, dia kata, perbanyakkanlah membaca istighfar di rumah-rumah kalian, di tempat-tempat kerja, di jalan, di pasar dan di majlis-majlis, di mana pun kalian berada, kerana kalian tidak akan tahu bila keampunan itu akan turun. Dia bab istighfar dengan bab doa ni hampir sama. Sebab tu kita disuruh memperbanyakkan berdoa, kerana kita tak tahu bila waktu akan mustajab doa tersebut. Samalah juga dalam bab istighfar. Jadi dalam apa jua keadaan, kita duduk berjalan, kita sambil memandu, kan, kita tengah-tengah duk buat kerja di pejabat, maka kita biasakan diri kita untuk nak beristighfar, astagfirullah, mohon supaya Allah Taala ampunkan kita. Baik. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, anna 'abdan aznaba dhanban faqala rabbi aznabtu dhanban faghfir li, qala Allah Ta'ala alima 'abdi anna lahu rabban yaghfiru adh-dhanba wa ya'khudhu bihi ghafartu li 'abdi thumma makatha ma syaa Allah thumma adhnaba dhanban akhar fadhakara mithla al-awwali marratayn ukhrayayn. Dalam sebuah hadis baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis Abu Hurairah, bahwasanya seorang hamba melakukan satu dosa, maka dia berkata, wahai Tuhanku, aku telah melakukan dosa, maka ampunilah aku. Allah Ta'ala berfirman, hamba-Ku itu mengetahui bahawa dia memiliki Tuhan yang mengampuni dosa dan menghukumnya kerananya, aku telah mengampuni hamba-Ku itu. Kemudian dia tinggal berapa waktu lamanya sebagaimana yang dikehendaki Allah, kemudian dia melakukan dosa lagi, maka dia menyebutkan seperti yang pertama 2 kali lagi. Dalam riwayat Muslim disebut, qad ghafartu li 'abdi falyamal ma syaa, aku telah mengampuni hamba-Ku itu, maka silakanlah dia lakukan apa saja yang dia mahu. Baik. Maknanya, selama dia dalam keadaan seperti ini, di mana setiap kali dia berdosa dia memohon keampunan, dan nampaknya bahawa maksudnya adalah beristighfar yang diikuti dengan tidak meneruskan melakukan dosa tersebut. Maknanya istighfar tanpa israr, kan? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, seperti mana Allah Taala sebut dalam surah Ali Imran. Jadi dalam kita memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala ini, kita jangan pula israr. Israr maknanya kita sewaktu kita buat satu dosa, kemudian kita istighfar, dalam masa yang sama hati kita ni waktu kita istighfar tu, kita bukannya nak tinggal pun dosa tu, tidak ada keazaman untuk nak tinggalkan dosa tu, tapi kita kekal diulang istighfar, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam masa yang sama kita duk buat lagi dosa yang telah yang sepatutnya kita tinggal tersebut. Jadi yang ni yang dilarang, maknanya kita berterusan dalam melakukan sesuatu dosa. Apa yang dinyatakan dalam hadis ni adalah keadaan di mana seseorang hamba dia buat sesuatu dosa, kemudian dia sedar ini adalah satu kesalahan dan dia telah pun melanggar batasan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam masa yang sama dia tahu tak ada lah yang boleh mengampunkan dosa ini melainkan Allah Jalla wa Ala. Lalu dia mohon keampunan kepada Allah. Kemudian begitulah kehidupan ni. Ada waktu graf iman kita naik, ada waktu dia turun. Maka waktu turun tersebut dia juga tiba-tiba tersalah langkah lagi. Lalu dalam keadaan tersebut dia mohon keampunan kepada Allah. Allah Ta'ala akan ampunkan dia. Berlalu pula masa lagi, tiba-tiba dia terjatuh lagi, kan? Jadi dia mohon lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu sebab tu dinyatakan dalam riwayat yang lain, dia kata qad ghafartu li 'abdi falyamal ma syaa. Aku dah ampunkan dia, buatlah apa yang dia mahu. Ini satu mubalaghah, satu isyarat bahawasanya Allah Taala itu Ghafurur Rahim, Maha Pengampun lagi Maha mengasihani hamba-hambanya. Baik. Sedangkan istighfar yang hanya di lidah, sedangkan hati terus ingin melakukan dosa, maka itu hanya doa yang kosong
yang jika Allah menghendaki, Allah mengabulkannya, dan jika menghendaki, Allah bisa menolaknya. Dan terus melakukan dosa itu bisa menjadi penghalang terkabulnya permohonan keampunan. Israr maknanya kita berterusan melakukan dosa yang sama, kan? Secara berterusan, ini antara sebab kepada keampunan itu bakal ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu istighfar yang sempurna yang memastikan teraihnya keampunan adalah istighfar yang disertai dengan tidak adanya sikap terus-menerus melakukan dosa. Sebagaimana Allah memuji orang-orang yang demikian dan menjanjikan bahawa mereka akan mendapat keampunan. Seorang ahli makrifat berkata, sesiapa yang istighfarnya tidak membuahkan perbaikan taubatnya, maka dia adalah seorang pembohong dalam istighfar tersebut. Sebahagian mereka ada yang berkata istighfar kita ini memerlukan kepada istighfar yang banyak. Maka istighfar yang paling utama adalah tidak disertai dengan terus melakukan dosa, dan inilah yang dimaksudkan taubat nasuha. So taubat nasuha bermaksud kita tidak berterusan dalam melakukan sesuatu dosa tersebut. Dan jenis istighfar yang paling utama adalah seorang hamba memulai dengan memuji Tuhannya, lalu mengakui dosanya, lalu memohon keampunan kepada Allah. Sebagaimana dalam hadis Shaddad bin Aus dari Nabi SAW, beliau bersabda, penghulu istighfar adalah seorang hamba mengucapkan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udzu bika min syarri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Inilah dikenali sebagai Sayyidul Istighfar. Kalau tuan-tuan baca, maksud dia Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta. Dia adalah satu pernyataan tauhid, yang mempunyai maksud kita mengesakan Allah Jalla wa Ala. Kita mengakui Allahumma anta rabbi, ya Allah engkaulah Tuhanku. La ilaha illa ant, tidak ada ilah selain daripada-Mu. Khalaqtani wa ana abdu, engkau ciptakan aku dan aku adalah hamba-Mu. Wa ana ala ahdika wa wa'dik, aku ni tetap dalam perjanjian denganmu dan aku tetap akan berpegang pada janjimu sebatas yang aku mampu, setakat mana yang kita mampu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, aku berlindung kepadamu dari keburukan apa yang telah aku buat. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi, dan aku mengaku kepadamu segala nikmatmu ke atasku, dan aku juga mengaku segala dosa terhadapmu. Faghfirli, barulah lepas itu minta ampun. Jadi sama lah. Sebab tu benda yang sama dinyatakan dalam suratul Fatihah yang kita diulang. Sebab tu suratul Fatihah ni dikenali sebagai As-Sab'ul Mathani, 7 ayat yang diulang berkali-kali. Kita main dengan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila kat mana mai doa? Lepas pada tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Baru mai kat situ doa. Jadi inilah prinsip dalam Sayyidul Istighfar, benda yang sama. Datang daripada awal kita mengaku Allah Ta'ala ni Tuhan kita, tidak ada Tuhan selain daripada-Mu. Aku ni hamba-Mu, Engkau yang ciptakan aku, kita juga mengaku yang Allah Ta'ala dah bagi nikmat yang banyak pada kita, dan kita ni ada perjanjian antara kita dengan Allah Jalla wa Ala, dan kita mengaku ni, kita minta lindung daripada keburukan apa yang kita buat, dan kita mengaku yang kita ni sangat bergantung dengan nikmat yang Tuhan bagi, dan mengaku dengan dosa yang kita buat. Lain kali baru kita minta ampun. Sama lah macam kita pun, anak kita bila main buat satu kesalahan, dia main jumpa kita, Abah hari ni nampak handsome lah, ataupun dia kata Abah memang baik semua benda, lepas pada tu kita anak apa nanya. Lepas tu baru dia. Maknanya bila ada mukaddimah begitu, kita ni jadi apa? Lembut hati, lembut tengkok kita.
Jadi walillahil mathalul a'la. Jadi dalam bab ni bila kita meminta kepada Allah Azza wa Jalla juga dengan cara yang sama kan. Jadi nak minta ampun kita kena mengaku dulu yang kita ni telah buat satu dosa kan. Kita mengaku yang kita telah buat satu kesalahan, barulah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, faghfirli. Kemudian kita nyatakan lagi, fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Sesungguhnya tak ada yang boleh mengampunkan dosa melainkan engkau. Jadi ini sebab itulah ia dinamakan sebagai Sayyidul Istighfar kan. Kerana dia mengandungi kan maksud yang pada saya sangat besar kalau kita hayati maksud tersebut. Baik. Dan kalau kita lihat contoh-contoh yang lain kan, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam selain daripada Sayyidul Istighfar ni, kalau kita ingat seperti mana Abu Bakar radhiyallahu an pernah kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati kan. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ajaklah pada aku satu doa yang aku boleh baca dalam solatku. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, qul Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Yang ni pun sangat cantik kan, sangat mendalam maksudnya kan. Abu Bakar radhiyallahu an, dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajak pada aku satu doa yang aku boleh baca dalam salatku kan. Jadi kita boleh baca lah kat mana pun kan, termasuk kita boleh baca sewaktu selesai kita baca tahiyat, sebelum kita bagi salam kita baca yang ni kan, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Allah, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat banyak. Wala yaghfiru dzunuba illa ant, dan tiada yang boleh mengampunkan dosa melainkan engkau kan. Faghfirli maghfiratan min indik kan, ampunkanlah aku dengan pengampunan di sisimu. Warhamni, kasihanilah aku kan. Innaka antal ghafurur rahim. Baik. Secara umumnya obat dosa-dosa adalah istighfar. Qatadah berkata, sesungguhnya Al-Quran menunjukkan kepada kalian penyakit kalian sekaligus obatnya adalah obatnya untuk kalian. Penyakit kalian adalah dosa-dosa dan obatnya adalah istighfar. Seseorang di antara mereka berkata, sesungguhnya sandaran bagi orang-orang yang berdosa adalah menangis dan beristighfar. Maka siapa yang jiwanya didera oleh dosa-dosanya, maka perbanyakkanlah istighfar. Siapa yang banyak berdosa, banyak dosa-dosa dan keburukannya hingga tidak bisa dihitung dan hinggakan, maka hendaklah dia beristighfar, memohon keampunan daripada apa-apa yang hanya Allah mengetahuinya, kerana sesungguhnya Allah mengetahui segala-gala sesuatu dan menghitungnya. Dalam hadis Syaddad bin Aus, Nabi SAW pernah bersabda, as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udzu bika min syarri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'allamul ghuyub. Aku memohon kepadamu dari kebaikan yang engkau ketahui, dan aku memohon perlindungan kepadamu dari keburukan yang engkau ketahui, serta aku memohon keampunan darimu dari apa yang engkau ketahui. Sesungguhnya engkau maha mengetahui segala yang gaib. Disebabkan dah banyak sangatlah dosa kita ni, kita pun dah tak terhitung dah. Lalu kita minta kepada Allah Ta'ala kan, supaya Allah Ta'ala mengampunkan. Wa a'udzu bika min syarri ma ta'lam. Allah Ta'ala tahu kan berapa banyak dosa yang kita lakukan, lalu kita minta supaya Allah Ta'ala jauhkan kita daripada semua perkara tersebut. Baik. Kemudian sebab yang ketiga dari sebab-sebab meraih keampunan adalah tauhid, dan ini adalah sebab yang paling agung, sehingga siapa yang tidak memilikinya maka dia tidak akan meraih keampunan, dan siapa yang datang dengan membawanya maka dia telah membawa sebab meraih keampunan yang paling agung. Allah Subhanahu wa taala berfirman, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, dan dia mengampuni segala dosa yang selain daripada syirik itu bagi sesiapa yang
kehendakinya. Sebab itulah dalam berdoa kita nyatakan dalam doa kita wala yaghfiru dhunuba illa ant. Maknanya i'tiqad kita adalah dosa ni yang boleh mengampunkan dosa hanyalah Allah Jalla wa Ala. Tidak ada pihak, mana-mana pihak yang lain yang boleh dijadikan sebagai sekutu dalam bab memohon keampunan. Maknanya dalam bab nak mengampunkan dosa ni juga kita tidak boleh menyengutukan Allah Subhanahu wa taala. Kita anggap bahawasanya ada individu yang boleh kita minta supaya dia padamkan rekod-rekod kesalahan dosa yang kita buat. Tak boleh lah dalam bab ni. Jadi kita mengesakan Allah Subhanahu wa taala termasuk dalam bab memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu siapa yang datang membawa tauhid dan dia melakukan dosa-dosa sepenuh bumi, nescaya Allah akan mendatanginya dengan membawakan ampunan sepenuh bumi pula. Akan tetapi ini tergantung kepada kehendak Allah Azza wa Jalla. Jika Allah menghendaki, dia bisa mengampuninya, dan jika Allah menghendaki, dia bisa menghukumnya kerana dosa-dosanya. Kemudian pada akhirnya dia tidak akan diabadikan di dalam neraka, akan tetapi dia akan keluar darinya, kemudian dia akan masuk ke dalam syurga. Ini i'tiqad, prinsip ahli sunnah wal jamaah. Selagi mana seseorang itu mempunyai iman dan tidak mensyirikkan Allah Jalla wa Ala, lalu Allah Ta'ala berhak untuk nak memasukkan dia, hubankan dia dalam neraka, mengazabkannya. Dan tindakan Allah Azza wa Jalla mengazab hambanya di dalam neraka itu bukan satu bentuk kezaliman. Kerana Allah Ta'ala sendiri telah mengharamkan kezaliman ke atas dirinya. Inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Dalam hadis qudsi Allah Azza wa Jalla telah menyatakan, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku. Ini bermakna Allah Ta'ala bila mencampakkan hamba-hambanya ke dalam neraka, itu adalah satu bentuk keadilan. Kerana Allah Ta'ala telah bagi ruang yang banyak dalam hidup hambanya itu untuk bertaubat, untuk memperbanyakkan amal saleh. Tetapi hambanya itu telah membuat pilihan yang salah dalam hidup dia. Maka setelah segala ruang yang diberikan, maka dia tak ambil lagi peluang tersebut, maka dia layak untuk diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi last sekali dia akan dimasukkan juga ke dalam syurga. Tapi asasnya adalah selagi mana dia tidak mensyirikkan Allah Azza wa Jalla. Sebab itu kita tegas dalam masalah ini. Kita tegas dalam perkara-perkara yang boleh menyimpang dalam masalah akidah. Kerana inilah asasnya. Jadi selagi mana kita tidak mensyirikkan Allah Azza wa Jalla, maka selagi itu kita masih ada harapan, kan? Tapi padalah juga kan diazab dalam neraka, kemudian barulah dikeluarkan, dimasukkan ke dalam syurga. Kerana itu, jika seorang hamba telah sempurna tauhid dan keikhlasannya kepada Allah dan juga melakukan syarat-syaratnya, semuanya dengan hati, lidah dan anggota badannya, atau dengan hati dan lidahnya saat dia meninggal dunia, maka itu memastikan ampunan bagi apa-apa yang telah lalu dari dosa-dosa semuanya dan mencegahnya secara total untuk masuk ke dalam neraka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan segala dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Taala menutup segala keaiban kita semua, dan mudah-mudahan kita diselamatkan daripada neraka Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Wallahu alam. So kita berhenti takat tu dulu. Insya-Allah pada kuliah yang akan datang kita akan sambung pada hadis yang ke-43. Hadis yang ke-43 ni berkaitan dengan masalah faraid. Wallahu a'lam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah.